Pelantikan Dato' Amarjit Singh sebagai pegawai kontrak secara automatik menjadikan beliau sebagai kaki tangan awam. Tan Sri Musa Aman masih berdepan dengan 30 pertuduhan rasuah walaupun dibebaskan 5 daripada 35 pertuduhan. Kopi Vosian, Izo Iritasha Jonis Mijol, Miapai Diozu Doit BTTV, Tadau Diti. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal meneruskan dasar pentadbiran beliau untuk membantu semua pertubuhan dan sekolah keagamaan bukan Islam di seluruh negeri melalui penyerahan pelbagai bantuan daripada kerajaan. Ketua Menteri berkata, bantuan berkenaan yang merupakan inisiatif baru kerajaan negeri bertujuan memastikan setiap badan dan sekolah keagamaan berkenaan dapat menjalankan peranan mereka mendidik penganut masing-masing ke arah kebaikan. Katanya masyarakat yang berakhlak akan menjadi teras kepada perpaduan Sabah, iaitu rakyat akan saling menerima antara satu sama lain walaupun terdiri daripada berbilang agama dan bangsa. Yang ada di negeri Sabah ini merupakan salah satu daripada inisiatif baru yang kita lakukan untuk pastikan bahawa bukan hanya bantuan ini dapat kita tingkatkan, bahkan juga untuk memastikan supaya fungsi dan peranan setiap badan ini dapat melahirkan nilai-nilai yang baik di kalangan pengamal-pengamal setiap agama yang ada dan juga khususnya anak-anak sekolah supaya mereka menjadi insan manusia yang mempunyai nilai yang baik. Terdahulu beliau menyempurnakan majlis penyerahan bantuan kewangan kepada badan-badan keagamaan dan sekolah-sekolah bukan Islam tahun 2019 di Kota Kinabalu petang tadi. Sebanyak 35 juta ringgit peruntukan keseluruhan diberikan melalui Kementerian Kewangan kepada 956 badan keagamaan dan sekolah bukan Islam di seluruh negeri dalam majlis itu. Ketua Menteri berkata beliau sentiasa memberi keutamaan terhadap kesemua badan-badan keagamaan yang ada di negeri ini selain agama Islam kerana mahu peranan membentuk rakyat Sabah yang berakhlak diteruskan. Menurut beliau, rakyat yang berilmu dan berakhlak baik akan dapat berfikir secara rasional serta mampu menangkis setiap pengaruh negatif yang disebarkan di media sosial sehingga boleh memesongkan fikiran. Apa juga cabaran, apa juga rintangan, apa juga isu-isu yang dilontarkan di media sosial, masyarakat kita tidak akan mudah terpedaya ataupun terikut dan terpesong. Kerana yang penting bagi kita memastikan khususnya generasi anak-anak muda tidak semudah itu dapat pemikiran mereka dicorak warna ataupun molding their minds because of the media social is there, which can be very destructive, very divisive kalau kita salah menyampaikannya, menggunakannya. Dan kita yakin bahawa badan-badan ini mempunyai peranan yang cukup penting. Setiap agama, setiap institusi sekolah yang ada, kita yakin memberi penerapan berbagai ilmu pengetahuan dan maklumat. And being a mission school, we really need help from the state government and also federal government. And we are very glad to see that they are doing this every year for us. We will use the money for our upgrading our temple. We have a big garden to upgrade our temple, our surrounding. And I'm very touched with the speech of our CM that talks about values, not just the assistance, financial assistance, but more important is how do we inculcate good values in our society among our people. Bantuan sebegini merupakan satu bantuan yang boleh mempertingkatkan lagi perkhidmatan di sekolah lah. Lebih-lebih lagi sekolah kami merupakan satu-satunya rasanya sekolah di negeri Sabah ini yang merupakan sekolah aliran Cina dengan 100% murid terdiri daripada Bumi Putera. Pelantikan Pengarah Jabatan Air Negeri Sabah JANS, Dato' Amarjit Singh sebagai pegawai kontrak secara automatik menjadikan beliau sebagai kaki tangan awam.
Datuk Seri Muhammad Syafie berkata, Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu hanya memutuskan pelantikan Datuk Ahmad Jid bertentangan dengan Enakmen Bekalan Air Sabah 2003 tetapi tidak menyatakan bahawa pelantikan itu tidak sah. Datuk Seri Muhammad Syafie berkata, berdasarkan enakmen itu, pengarah JNS mesti dilantik dalam kalangan kaki tangan awam. The director of the, what do you call it, the water department must be appointed among the civil servant. It comes from the civil servant lineup. Along the way, of course, we have asked the PSC to appoint this person. They can be coming from outside, saying that that person can be on contract basis. Yeah, he's appointed. The moment he's appointed as a contract officer, he's already that tantamount to become a civil servant already. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyempurnakan majlis penyerahan bantuan kewangan kepada badan-badan keagamaan dan sekolah-sekolah bukan Islam 2019 di Kota Kinabalu petang tadi. Datuk Seri Muhammad Syafie turut menjelaskan bahawa pelbagai keputusan dan pengumuman oleh Datuk Ahmad Jid sejak dilantik sebagai pengarah JNS bukan keputusannya sendiri. Sebaliknya, keputusan Kabinet Negeri. Sebagai contoh, penamatan 58 kontrak rawatan air oleh syarikat konsesi. Katanya Kerajaan Sabah akan mengambil tindakan untuk memperbetulkan pelantikan terbabit. 9 Oktober lalu, Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu mengisytiharkan pelantikan Datuk Ahmad Jid sebagai pengarah JNS sebagai tidak sah. Kunjungan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie bin Haji Abdal ke Pulau Belambangan Bangi Kudat buat julung kalinya esok disifatkan satu sejarah buat penduduk di pulau berkenaan. Lawatan Ketua Menteri ke pulau itu bagi merasmikan Asrama Harian Luar Bandar Sekolah Kebangsaan Belambangan yang ditaja sepenuhnya oleh Petronas. Antara yang teruja menanti kedatangan Datuk Seri Muhammad Syafie ke Pulau Belambangan esok ialah penduduk Kampung Selamat. Bagi Pengerusi Persatuan Ibu Bapa dan Guru SK Belambangan Azmi Kabah, beliau berharap masalah bangunan sekolah yang uzur turut diberikan perhatian. Kita mengharapkan lawatan ini memberi satu kesan yang sangat besar kepada SK Belambangan dan juga kepada penduduk-penduduk sekitar supaya kita mendapat satu tempat yang sangat hebat. Mungkin adalah buat tangan yang akan dibagi oleh Ketua Menteri pada esok pagi ini. Jadi itu harapan kami yang sangat besarlah. Satu sejarah untuk Kampus Selamat Pulau Belambangan, di mana setahu saya selama ini belum pernah SIM turun ke kampung kami ini. Jadi itulah anggota harapan kami yang sangat gembira. Saya mewakili semua kampung di sini. Memang besok ramai mereka untuk menyambut SIM, kedatangan SIM. Asrama yang dibina dengan kos RM4 juta ini mula dibina pada April 2018 dan siap September lalu. Ia menyediakan dua blok asrama bagi murid lelaki dan perempuan, dewan makan dan surau serta mampu menempatkan 120 orang pelajar dalam satu-satu masa. Pemohon bagi 420 unit rumah pangsa program perumahan rakyat PPR, Taman Kerongkom Jaya Kota Marudu menerima surat tawaran pagi tadi. Timbalan Ketua Menteri Datuk Jarjan Sambakong berkata, PPR itu juga sudah mendapat sijil layak menduduki. 420 unit rumah pangsa Kerongkom Jaya disiapkan dengan kos RM76.5 juta. Pada mulanya, permohonan rumah PPR dibuka sehingga 26 September lalu namun dilanjutkan sehingga 29 Ogos kepada penduduk Kota Marudu. Hampir 1,600 permohonan diterima termasuk ibu tunggal, orang kelainan upaya, setinggan, warga emas, bapa tunggal dan ibu tunggal. Namun hanya 420 pemohon yang menepati kriteria ditetapkan telah diterima. Putrajaya wajib memberikan Sabah peruntukan pembangunan yang lebih besar jika serius mahu wawasan kemakmuran bersama 2030 tercapai. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Wilfred Madius Tangau menegaskan kurangnya pematuhan terhadap Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 menyebabkan potensi Sabah untuk lebih maju dan progresif terhalang.
Tegasnya, Sabah memerlukan peruntukan yang besar untuk mempertingkatkan lagi infrastruktur logistik supaya negeri itu dapat bergerak seiringan dengan yang lain sekaligus menikmati kemakmuran bersama. Katanya sumbangan Sabah kepada ekonomi negara agak sedikit kerana tidak mampu menarik pelabur khususnya yang berasaskan pembuatan kerana cabaran logistik dan yang paling penting adalah pelabuhan. Sumbangan Sabah yang begitu kecil ini kerana infrastruktur yang ada di negeri Sabah. Kita masih keterbelakang. Bila kita lihat dari segi sumbangan industri kepada GDP negeri Sabah contohnya, sumbangannya hanya lebih kurang 7.2%. Keseluruhan GDP kita Sabah lebih kurang 80 bilion dan sumbangannya begitu sedikit. Kenapa Datuk Yang Dipertua? Karena kita tidak mampu menarik pelabur-pelabur. Khususnya pelabur-pelabur yang berasaskan pada pembuatan. Dan ini karena cabaran logistik yang ada di negeri Sabah. Dan logistik yang paling penting di sini ialah pelabuhan. Datuk Sri Wilfred yang juga ahli Parlimen Tuaran merangkap Menteri Perdagangan dan Perindustrian berkata demikian ketika membahas Belanjawan 2020 di Parlimen tengah hari kemarin. Menjawab celaan daripada Datuk Bung Mokhtar Radin Kinabatangan dan Jonathan Yassin Ranau yang bertanya sama ada beliau setuju bahawa pembahagian peruntukan adalah tidak seimbang walhal seharusnya seimbang selaras dengan MA63. Datuk Sri Wilfred berkata, sudah sekian lama kita mengatakan bahawa peruntukan diberikan memang tidak seimbang. Tidak seimbang walaupun di Dewan Yang Mulia ini kita balik-balik mengatakan bahawa Sabah dan Sarawak itu adalah tanah besar Malaysia. Sebab itu apabila orang luar datang ke Sabah, kita mengatakan welcome to mainland Malaysia. Kenapa? 60% daripada tanah Malaysia ini adalah Sabah dan Sarawak. Yang semenanjung ini hanya lebih kurang 40%. Jadi kalau dilihat dari segi peruntukan yang diberikan, memanglah tidak setimpal. Memang tidak setimpal. Dan sebab itu, apa yang kita minta selama ini, ya, permintaan kita, dari segi peruntukan itu berbalik-balik kita mengatakan kemudahan-kemudahan asas dan sebagainya. Beliau juga mahu mengetahui formula untuk menentukan jumlah pemberian khas untuk Sabah. Walau bagaimanapun kita ingin tahu apakah asas-asas dan pertimbangan yang telah dibuat, apakah mekanisme untuk menentukan perangkat-perangkat ini. Sebab itu kita mengatakan bahwa supaya apa ini menghilangkan daripada persoalan-persoalan ini seperti ini, maka tuntutan kita ialah laksanakan sahaja apa yang diperuntukkan dalam artikel 112C dan item 2(b) bahagian 4.10. Itu yaitu 40% hasil bersih daripada Sabah itu hendaklah diberi kepada Sabah. Dan permintaan kita ialah biarlah dia diberi adsos. Mana dia tidak perlu lagi hasil-hasil itu dikutip oleh di Kuala Lumpur, harus dibagi terus kepada negeri Sabah. Walau bagaimanapun, beliau berterima kasih kepada Putrajaya kerana telah menggandakan pemberian khas daripada 26.7 juta ringgit kepada 53.4 juta ringgit dan akan ditingkatkan sehingga 106.8 juta ringgit dalam masa 5 tahun. Sementara itu, Putrajaya diingatkan supaya tidak melambat-lambatkan urusan pelesenan di Sabah, terutama tempat pendaratan sah bagi Pelabuhan Kluster Industri Minyak Sawit POIC Lah Datu yang telah dipohon. Menurut Datuk Sri Wilfred, penantian kerajaan negeri untuk mendapatkan lesen berkenaan daripada Kementerian Kewangan sudah berlanjutan sehingga setahun, namun sehingga sekarang belum lagi diluluskan. Kita mintalah supaya hal-hal dalam hal perlesenan sebagai contoh. Lesen untuk contohnya ini the legal landing place untuk pelabuhan POIC Lah Datu. Kita telah menunggu 1 tahun sudah. Syarikat penerbangan Air Asia bercadang membawa masuk penerbangan antarabangsa dari China, Korea, Jepun dan negara-negara ASEAN terus ke Sandakan dan Tawau. Langkah itu sekaligus membolehkan pantai timur Sabah mendapat anjakan ekonomi melalui sektor pelancongan. After I leave KK, I'm going to go to Tawau because we really want to start direct international flights from Tawau and Sandakan. It's something the Minister of Transport has talked to me, it's something about CM has talked to me. We're ready to do it now.
and we think we can bring a lot of jobs and growth directly to Tawau and Sandakan. So I'm physically going to go. We are looking at China and ASEAN as well, and I think there's potential to do from my second home, Korea, and potentially Japan as well. I would say we would start looking at January, February time. Yeah, I want to launch it in winter period because that's when it's like minus 20 degrees in China and Korea, and we can promote the wonderful beaches. Today we had a wonderful flight in. Terdahulu, beliau melakukan kunjungan hormat selama kira-kira 45 minit kepada Ketua Menteri di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS. Tawau terletak bersebelahan Semporna yang terkenal dengan keindahan pulau seperti Pulau Sipadan dan Mabul. Manakala Sandakan adalah pintu masuk kepada penggemar hidupan liar ke Sepiluk, Imbak Canyon dan Sungai Kinabatangan. Mengulas pertemuannya dengan Ketua Menteri, Tuan Sri Tony berkata beliau sekali lagi menyampaikan hasrat Air Asia untuk menggunakan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu II sebagai terminal tambang murah. Menurutnya, Datuk Sri Mohd Syafie memberikan maklum balas yang baik, namun masih banyak perlu dilakukan untuk memastikan cadangan berkenaan menjadi realiti. Menurutnya, jika diberi kebenaran beroperasi di KKIA 2, Air Asia yakin mampu membawa sehingga 15 juta pelancong ke Sabah dengan nilai ekonomi RM150 bilion kepada sektor pelancongan negeri berbanding 8 juta pelancong ketika ini. Meeting I had with the CM was really to say if we can get Terminal 2, we can grow to 15 million and our estimate is to create 33,000 jobs and bring in about $150 billion into the Sabah economy through those flights. So, you know, it's such a waste seeing that empty terminal there. If you move us, we expand it. It also allows Terminal 1 to bring in more flights, like Qatar Air is now going to Langkawi, you know, Emirates hopefully one day will come here. So you need to release the capacity. And so there'll be a full service terminals and there'll be low cost terminals as well. A low cost terminal. Ketika ini Air Asia mempunyai 511 penerbangan seminggu ke Sabah, termasuk 86 penerbangan antarabangsa. Bekas Ketua Menteri Tan Sri Musa Aman masih berdepan dengan 30 pertuduhan rasuah berkaitan konsesi balak bernilai lebih RM200 juta walaupun dibebaskan 5 daripada keseluruhan 35 pertuduhan yang dihadapinya. Mengikut 30 pertuduhan rasuah November tahun lalu, beliau sebagai seorang ejen Kerajaan Negeri Sabah, iaitu Ketua Menteri Sabah merangkap pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Sabah, didakwa secara rasuah memperoleh untuk dirinya suapan wang berjumlah $63.3 juta bersamaan RM263.4 juta. Wang suapan itu sebagai dorongan untuk memberikan kontrak konsesi balak Sabah kepada beberapa buah syarikat. Kesemua kesalahan itu didakwa dilakukan di 7 bank dan institusi kewangan di luar negara. Pendakwaan mengikut Seksyen 11(A) Akta Pencegahan Rasuah 1997, kurungan Akta 575 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 16 Akta sama. Bagi semua pertuduhan itu, Tan Sri Musa berdepan hukuman penjara maksimum 29 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 yang mana yang lebih tinggi. Beliau dibebaskan dengan ikat jamin RM2 juta sementara menjalani perbicaraan dan atas faktor kesihatan. Terdahulu hari ini, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membebaskan Tan Sri Musa daripada 5 pertuduhan itu yang membabitkan rasuah berjumlah kira-kira RM52.4 juta. Beliau merupakan Ketua Menteri Sabah dari 2003 sehingga pilihan raya umum tahun lalu apabila Barisan Nasional hilang tampuk pemerintahan kepada Parti Warisan Sabah, pimpinan Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafie bin Haji Abdal. Seorang bayi berusia 18 hari yang mengalami masalah jantung diterbangkan melalui penerbangan Ehsan Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM, dari Kota Kinabalu ke Kuala Lumpur untuk mendapatkan rawatan lanjut di Institut Jantung Negara di sini petang kemarin.
TUDM memaklumkan penerbangan ihsan bertujuan membolehkan bayi itu mendapatkan rujukan pakar dan kemudahan rawatan. Pesawat pengangkut A400M daripada Skuadron 22 berlepas daripada lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu jam 5 petang semalam dan selamat tiba di pangkalan udara Subang jam 7.30 malam tadi. Turut mengiringi bayi berkenaan adalah ibu bapanya serta petugas perubatan dari Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah. Kota Huadan, Izo Iri Tasha Joni Smijol, Kopi Somo, Tokovago.